Balai Bomba Cawangan Operasi G Pekanbangar baru-baru ini telah menerima kunjungan serombongan pelawat terdiri daripada penuntut Sekolah Menengah Sultan Hassan Bangar bagi menyaksikan lebih dekat kerjaya dan tugas yang dilakukan oleh pasukan bomba dan penyelamat terutama dalam memberikan bantuan kepada orang ramai. Rombongan seramai lebih 80 orang pelajar sekolah menengah tersebut disertai oleh 11 orang guru yang diketuai oleh pengetua sekolah Yang Mulia Cikgu Yusof bin Haji Muhammad. Semasa lawatan, rombongan berkenaan diberi penerangan tentang fungsi dan matlamat pasukan bomba dan penyelamat serta diberikan taklimat mengenai tugas-tugas pasukan bomba dan penyelamat yang disampaikan oleh Yang Mulia Awang Rani bin Haji Osman, Pegawai Pemerintah Operasi G dan Yang Mulia Pengiran Muhammad Hassan bin Pengiran Atan, Timbalan Pegawai Balai. Sejak awal tahun ini, Balai Bomba dan Penyelamat Cawangan Daerah Temburong telah menerima lawatan-lawatan daripada beberapa buah sekolah-sekolah rendah dan menengah di daerah ini. Lawatan-lawatan tersebut dibukakan kepada sekolah-sekolah adalah bertujuan untuk memberikan peluang pendedahan kepada pelajar-pelajar untuk mengetahui mengenai dengan cara perlindungan pencegahan kebakaran dalam bangunan, cara membuat panggilan kecemasan, teknik-teknik mengangkat, menggulung dan menyambung hos, teknik menyelamatkan diri dalam bangunan atau bilik yang gelap dan lain-lain. Selain itu, ia juga bertujuan untuk memberikan kefahaman dan kesedaran kepada pelajar-pelajar tentang peranan dan tindakan anggota-anggota bomba dan penyelamat serta memberikan pengetahuan mengenai aspek-aspek kebombaan dan memberikan kemahiran keselamatan kebakaran agar berupaya mengesan dan memadamkan api di peringkat awal. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada kali ini Balai Bomba Pekanbangar menerima kunjungan lawatan daripada Sekolah Menengah Sultan Hassan Bangar. Jadi mungkin tuan boleh jelaskan lebih lanjut lagi apa di antara aktiviti-aktiviti yang mereka akan lakukan di sini. Alhamdulillah. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Di mana aktiviti-aktiviti di Balai Bomba Bangar ini telah menerima satu kunjungan daripada Sekolah Menengah Sultan Hassan. Pada mulanya perkara ini telah dibincangkan bersama pengetua bidang sekolah Sekolah Nasan bersama pemerintah. Alhamdulillah penerimaan kunjungan telah diterima dan acara itu telah kami buat, iaitu mengenai dengan satu acara untuk aktiviti anak sekolah ini, iaitu mengenai dengan bilik asap, di mana diorang akan mengetahui macam mana caranya anggota bomba itu menggunakan alat pernafasan dan satu set BA yang digunakan guna pakai untuk memasuki bilik asap. Dan cara-cara ini perlu bagi anggota bomba untuk memahami bagaimana cara untuk menyelamat menggunakan alat pernafasan. Dan juga pada masa yang sama, kami telah menyediakan satu alat cara memadam, itu menggunakan portable pump, mengambil air terbuka daripada Sungai Temburong and then kami salurkan di hos, iaitu menggunakan satu jet, iaitu menggunakan nozzle, iaitu SM10 dan awang nozzle. SM10 ini gunanya ialah perlunya apabila anggota bomba masuk ke bilik bangunan yang terbakar, iaitu SM10 ini boleh digunakan secara jet dan spray. Spray adalah untuk safety anggota supaya menahankan kepanasan dan jet untuk memadam kebakaran tersebut. Dan juga kami telah menyediakan satu alat iaitu perkakas-perkakas penyelamat
turun daripada bangunan itu tali yang biasa yang dilakukan untuk rescue menyelamat mangsa dari bangunan iaitu refleng biasa dan tali malo untuk kegunaan yang mangsa-mangsa penyelamat yang digunakanlah selalu di Bumba ni. So apa yang kami harapkan penutup-penutup yang hadir di sini menimba pengalamannya mengenai dengan perkara-perkara tersebut supaya boleh diceritakan ataupun satu pengalaman bagi mereka untuk hadir ke jabatan ini. Inilah jabatan Bumba lakukan ataupun cara anggota bertugas menggunakan alat-alat yang sedia ada. Lawatan merupakan salah satu daripada aktiviti sekolah untuk membawa pelajar-pelajar merasakan persekitaran belajar di luar sekolah dan memahami lebih mendalam akan keadaan persekitaran mereka. Pihak sekolah sendirilah membawa penuntut-penuntut ini melawat ke Balai Bomba Pekanbangan ini. Salah satu daripadanya ialah untuk mengekspos student kami kepada jabatan ini. Jadi dan menghargailah segala tugas-tugas yang mereka lakukan di daerah ini dan juga untuk membagi penuntut-penuntut kami lah pengetahuan dan yang mungkin mereka boleh gunakan bukan saja di sekolah tapi mungkin di rumah mereka lah dan di komuniti mereka sendiri juga. Jadi apa harapan Cikgu kepada penuntut-penuntut ini dengan adanya lawatan mereka ke Balai Bomba ini? Diharapkan diorang mengambil pelajaran dari apa yang mereka nampak dan lakukan hari ini dan juga dapat mempraktikkannya sekiranya diperlukan dan juga kami sangat berbesar hatilah atas apa yang dilakukan oleh Jabatan Bomba hari ini, terutama dengan taklimat mengenai dengan pengambilan ahli-ahli bomba yang mana mungkin student kami akan menafaatkannya sekiranya mereka berkeinginanlah untuk menjadi pegawai-pegawai bomba ataupun bertugas di Jabatan Bomba. Okey, jadi apa yang awang perolehi melalui lawatan ke Balai Bomba ini? Saya mendapati boleh menyelamatkan diri, belajar dan macam mana mendapatkan kerja di sini. Jadi macam mana sekolah ada membuat lawatan ke sini? Apa pandangan awang sendiri? Syoklah. Jadi apa yang dayang perolehi melalui lawatan ke Balai Bomba ini? Dapat tahu cara-cara madam api, kerja-kerja penyelamatan bomba. Jadi apa pandangan dayang lah adanya lawatan sekolah ke Balai Bomba ni? Seronok lah. Cara-cara memadamkan api. Macam apa, menyelamatkan orang lah macam itu. Dari pandangan saya, mencoba cara-cara itu agak susah lah sikit. Adanya lawatan seumpama ini, apa yang diharapkan agar para pelajar-pelajar akan dapat memanfaatkan peluang dan ilmu yang ada ini dapat diterapkan dalam kehidupan sehari mereka. Dan aktiviti seumpamanya juga boleh menjadi wadah dan platform kepada pelajar-pelajar untuk memilih kerjaya dalam bidang kebombaan dan keselamatan.